Okay. Barunya. Zaz, macam mana Ya. ni? Tak boleh record ni. Host. Yang record tu host. Okay. Apa? Pergi dekat Google search. Lepas tu cari titik-titik-titik ni. Sekejap ya, nak pakai annotate. Annotate spotlight. Macam okay. Mana ambil annotate tu? Bila kita share screen, dia akan keluar terus dekat screen bar tu. Ada macam-macam. So memang terus nampak perkataan annotate. Okay. Korang nampak tak Zaz, Zaz punya annotate ni? Nampak. Ni kan nampak ni pensel annotate ni kan. Ha, tekan. Ni pun first time ni apply ke apa yang cikkan ajar tu. Okay. Lepas tu ini spotlight. Okay. So dekat Google search ni Google search. Lepas tu kita jumpa Google Apps yang titik-titik 9. Tekan dia. Scroll sampai bawah, jumpa form, tekan form. Okay, sekarang ni kita baru nak buat Google Form kan? Jadi kita tekan blank. Nampak tak perkataan blank? Start a new form. Okay, so tekan blank tu. Kenapa dalam ni ada banyak file lain eh? File-file lain tu file-file lama kita lah yang kita dah pernah buat. Tak pernah buat pun. Okay. So dah tekan ke semua? Dah. Okay. Akan nampak ni kan untitled form, untitled question, betul tak? Sama. Okay. So Zaz ajar dulu setiap tool ni apa kegunaan dia. Sila tengok yang dekat belah kanan ni akan nampak tambah. Bila tambah tu dia keluar perkataan add question. Betul tak? Add question. Ya, yeah, bahasa Inggeris. Okay. Lepas tu bawah dia import question. Lepas tu bawah sikit nampak macam ada dua T. T-T. Tu ialah add title and description. Bawah ni kalau kita nak add gambar, add image. Bawah pula kalau kita nak add video. Bawah lagi nak add section. Okay. Cuba buka Google Form yang Zaz punya eh. Zaz send jap dekat dalam group. Google Form ni dia macam similarly macam PowerPoint ni. Bukan. Google Bisa. Form ialah kita nak buat soalan, hantar dekat dia, dia jawab soalan, dia jawab soalan terus dapat kat kita dalam bentuk Excel. So kita boleh buat macam-macam lah dengan result dia tadi tu. Kita boleh senang lah bila dalam Excel. Oh, okay. Ha, nanti Zaz tunjukkan result dia dalam Excel. Sekarang ni Zaz tunjukkan dulu. Tengok dekat dalam WhatsApp Zaz ada letak Zaz punya Google Form. So yang latest ya Zaz. Yang latest. Yang tu memang yang Zaz hantar dekat dalam group, dekat social media. Okay, so dekat dalam ni Zaz buka Zaz punya Google Form. Kenapa Zaz buka ni? Sebab kita nak copy paste nanti. Kita senang buka yang contoh Zaz punya tu, nanti korang copy paste je. Sekejap ya, nak alihkan ni lah. Alamak. Yang Zaz ni yang Zaz hantar ke Facebook eh? Zaz punya WhatsApp ke? Yang Zaz hantar dekat group ni. Yang hantar kat social media semua, dekat dalam WhatsApp, dekat dalam Facebook, dekat dalam Telegram. Zaz buat ayat macam tu. Okay, jadi tadi yang kosong, lepas tu kita buka juga yang Zaz punya contoh. So korang kena buka dua Google Form. Google Form Zaz dengan Google Form sendiri. Yang kosong tadi, yang kita nak buat tadi. Dah buka dah dua-dua? Dah. Okay, tahu tak kenapa kita tak boleh ambil Zaz orang punya? Ha? Sorry, Imam. Mana? Zaz, resend yeah. Balik Zaz. Just Iman apa? Iman apa? Handphone mana masuk? Iman tak jumpa tu. Tak, Iman baru ni yang okay. Iman baru join. Lepas tu Iman pun memang tak buat lagi Google Form eh? Tak buat lagi. Okay. Tak apa. Zaz ulang balik. Iman buka dekat Google search.
Google search. Ah, Google search. Okay. Okay, Iman nampak tak yang titik banyak-banyak ni, titik, 9 titik Google Apps, tekan tu. Okay. Lepas tu pergi bawah sekali, scroll sampai bawah, last ada perkataan form. Okay, yes, tekan dia. Okay. Okay, dah tekan dah kan? Uh-huh. Okay, bila tekan keluarlah untitled form, yang form kosong lagi lah. Okay. Okay. Sekarang buka pula yang form akak punya contoh tadi, yang soal sedidik akak punya dekat dalam grup WhatsApp. Akak dah bagi link kan? Sebabnya tujuannya kita nak copy paste je. Malas nak type. Okay. Kita copy paste je. Alright, dah. Okay, dah buka dah ya. So sekarang kita ada dua Google Form. Satu Google Form contoh yang Zaz punya. Satu lagi Google Form yang kita baru nak buat. Okay. Kenapa kita kena buat Google Form kita sendiri? Kenapa kita tak boleh ambil je Google Form orang? Kenapa kita kena buat sekarang ni? Sebab nama lain kan? Sebab link dia lain. Setiap orang link dia tu unik. Semua orang tak sama. So kalau contoh korang pergi hantar dekat semua orang pakai Yazaz punya link Google Form tu, jawapannya semua prospek korang hantar tu pergi dekat Zaz. Masuk ke Zaz. Jadi kiranya korang bagi Zaz klien lah. Zaz dah dapat. So kenalah buat sendiri. Jadi kita kena buat sendiri sebab kita nak link kita punya sendiri. Tapi yang bestnya bila dah ada orang buat ni, kita boleh copy paste je. Okay, cara nak copy paste nya ialah kita ambil yang kita punya tadi tu. Nampak tak perkataan soal selidik yang warna hitam besar, huruf besar kat atas ni? Copy semua. Copy semua. Copy. Lepas tu tekanlah dekat untitled form. Paste. Okay. Lepas tu nampak tak bawah dia? Form description. Okay, form description, ambil yang Assalamualaikum sampailah nombor telefon Zaz kat bawah tu. Copy semua ni, paste. Sekejap lah yang macam mana akan nak copy paste. Sebab zoom dekat iPad, lepas tu buka Google ni untuk kita buat dekat desktop. Zoom tu minimize je. Ataupun double click. Sekejap, apa tadi? Sekejap, saya buka WhatsApp dekat iPad. Nak dapatkan link Zaz tadi tu yang nak buka Nak buka balik. Nak buka yang tu. Bukalah WhatsApp web dekat dalam laptop. Dah. Tahu kan buka WhatsApp web? Ke ada yang tak tahu buka WhatsApp web? WhatsApp desktop. Dekat ni. Okay, so dah dah settle dah? Tahu. Okay, yang ni tukar nama. Kan ada saya Puan Nur Zazilah kan? Tukar nama Nur Zazilah tu. Dengan nombor telefon sendiri kat bawah. Dah siap bagi tahu? Sampai nombor phone. Sampai nombor phone. So tukar nama Nur Zazilah dengan nombor phone. Yang lain tu sama je lah. Kalau korang nak ubah, korang ubah kemudian. Ni belajar lah kan. Ini contoh lah. Kalau nak tiru sebiji, ambil je lah. Alright. Tiru sebiji ya? Tiru. Kita kan buat homework lambat. Iman suka tiru ni. Kita kan buat homework lambat. So Dah. Okay, sekarang tengok yang contoh Zaz. Okay, apa pula? Zaz letak gambar. Kausar web management. Zaz send dekat dalam group ni. Dah ada dah, tapi kan dia dah naik atas. Macam ada presentation slides kat situ. Okay, dah letak dalam group homework berjemaah. Ambil yang kausar web management tu. Download dulu. Dah download dah? Okay, dah download kan? Tekan ni. Nampak tak yang tadi tambah adalah add question kan? Lepas tu ada import question. Lepas tu ada TT yang kat belah kanan tu. Button, tool. Toolbox. Nampak kan?
Lepas tu ada yang empat dari atas ialah add image kan? Okey, tekan add image. Ha, lepas tu browse lah gambar tu dekat mana kita letak. Sekejap. Hah? Apa dia? Apa tu? Laju. Oh, laju. Nampak tak yang Kat dasar tu sampai sini, okey. Yang add question, nampak tak yang add question tool yang ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 tool tu kan? Okay, tekan yang gambar add image. 4 dari atas. Okay, add image, tekan. Okay, lepas tu browse lah gambar tu kita letak kat mana. Upload letak situ. Zaz. Ya. Dengan laju sangat. Okay, tak apa. Bagi tahu kalau laju kita slow. Baru siap masak. Baru nak masak. Okay. Siapa tu baru masak Siti, tu? Siti. Okay, so kena mula balik ke untuk Siti? Tak apa. Boleh follow je. Zaz. Ya. Dah download. Macam kita add isi image kan? Tapi tak ada kena browse dekat download. Ya, betul. Kita browse. Tekan browse. Okay. Lepas tu kita upload. Tadi siapa yang baru masuk tadi? Siti? Siti okey? Siti okey. Sekejap. Siti tengah follow. Siti kena letak balik lah soal selidik ni. Kena copy paste. Dah siap ke? Baru buka laptop? Buka form. Google form. Okay. Dah buka Google form. Lepas tu buka contoh yang Zaz punya ya. Pergi dekat WhatsApp kan? WhatsApp. Bukalah WhatsApp web. Dah buka WhatsApp web ni. Okay, tekan yang Zaz punya Google Form tu sebab kita nak copy paste. Sekejap. Zaz, dua-dua gambar ke nak paste dekat situ? No. Satu saja, yang kausa aje ya. Yang gambar kat bawah. Gambar kausa. Kita share dekat tu kan? Copy image. Save. Download dululah dekat mana-mana. Bermana kan? Dekat dalam laptop tu. Alright. So tadi Siti, Siti ambil copy yang tulisan huruf besar ni. Letak dekat atas. Atas ni apa tadi? Title apa nama dia? Orang tak bertajuk. Untitled form kot . Form. Lepas tu dekat. Copy semua ni. Betul. Copy paste. Kejap. Buka. Soal selidik ni kan? Ya. Tajuk dia je dulu yang hitam huruf besar tu je. Yang Assalamualaikum tu jangan. Okey, tak. Ni nak tanya. Kena buka form ni kan, borang terbaru kan? Borang kosong kan? Betul. Tekan borang yang tambah tu. Untitled form ni kena soal selidik tu kan? Ya, betul. Alright. Lepas tu description yang Assalamualaikum sampai nombor telefon Zaz tu. Okey, bentar. Bentar. Nanti lanjut. Perihal borang? Ni bahasa Inggeris ke bahasa Melayu Siti punya? Siapa yang perihal Melayu borang tu? Siti bahasa Melayu tu, Ti. Dia sama dengan Kak Anissa. Sama kita, satu kelas bahasa satu Melayu. Kelas. Tak apa guna bahasa Melayu senang Kak Anissa? Ya, yeah, senang. Saya no problem. Zaz bahasa Inggeris tau. Zaz korang agak-agak lah. Tengok Zoom ni ha. Okay, dah ke? Dah. Okay, dah ya soal selidik dengan Assalamualaikum tu dah Tukar nama sendiri Nozazila tu tukar. Nombor telefon tukar. Ni nak masuk kat mana? Bukan ni kan? Okay, dekat perihal borang tu kan Kak Anissa perihal. Alright. Dia dalam BM ni. Kalau BM-nya description. Okay. Okay. Dah setan? Jangan sabar dulu. Laju cikgu. Alah. Orang Melaka. Makan lagi kayu masih tak dah Siti ni. Baik laju sikit. Sekejap. Okay, nama saya Puan Siti.
Ha, Puan Siti kejap copy paste. Yang lain ni memang semua dalam ni memang baru nak buat ke? Baru nak buat. Sebab tadi ada juga rasanya dekat chat ada yang tulis dia dah buat, dia nak dengar aje. Ada ke? Ada seorang tadi. Siapa? Ha, kan? Sebab dia nak belajar tengok result je kan? Ada. Ah, siapa ada, tu? Nama? Anissa. Anissa dah buat kan? Dah. Tapi sekarang nak monitor balik. Mana tahu kan? Sebab ada seorang tadi lupa dah nama. Azaz nak tanya. Sayalah tu yang dah buat. Sebab duduk depan TV takut bising. Tak apa ke awak nak tunggu lama-lama ke nak terus tengok result ke macam mana? Tak apa. Nak follow je sebab takut ada step yang macam silap buat ke apa ke. Okey. Nak tambah ke kan? Gambar nak masuk kat mana? Tambah image eh? Sisip image eh? Itulah tadi kita menunggu CCT kan? Dia dah siap ke? Belum ni. Sebab tadi Siti dia masak nasi goreng untuk laki dia. Jadi dia baru masuk. Okey, dah tukar ya nama dengan nombor telefon? Dah tukar dah. Okey, dah siap dah. Dah. Okey, dah tukar nama ya. Okey, sekarang kita nak letak gambar. Tekan add image. Alright. Lepas add image, Siti tahu ke add image dekat mana? Tahu. Okey, bagus. Tekan browse lah, browse. Okey, browse. Browse gambar mana kita simpan, cari gambar kita. Mana tadi eh? Yes. Download. Yang ni kita tak nak letak image title. Kita tak nak letak apa-apa. So kita biarkan je lah. Ahmad Zaki enter balik. Okay, bisa. Cik Zaki baru masuk ke? Cik Zaki nak buat ke ataupun nak dengar je ni? Hello? Senyap. Siti dah okey, dah masuk gambar. Hello. Cik Zaki nak buat sekali ke? Kena ulang ke? Saya tengok dulu. Tengok dulu. Okey. Dia sebenarnya kalau tengok dulu ni tak jadi nanti kalau buat. Dia memang selalunya. Rasanya dah biasa dengan Gmail. Gmail ni rasa really so straightforward ni lah. So just some idea how you do this one. Tapi sebenarnya dah tahu buat lah ya? Bukan dah tahu buat, dah pernah buat form. Tapi tak apalah, pada sempat saya pun tengah buat yang sebelum ni yang buat gambar tu dulu tadi. Tak ada laptop ke nak buat sekali sama-sama? Tak ada laptop? Sebab nanti ni Cik Kim nak tanya ni resultnya dah berapa orang respon dapat. Homework ni kan? Kalau semua orang tu, kalau you dapat, pasal saya dah tadi catch up yang first tadi, jadi saya dah tertinggal sebenarnya yang ni. Dan kalau everybody don't mind, kalau you can reverse back, okay lah kalau kata yang you all nak proceed. Tak apa, kita orang boleh tunggu. Kan semua okey kan? Boleh tunggu kan? Okey. Boleh. Dia susah masa mula-mula je. Lepas tu dia dah pandai, dia orang laju je ni. Betul. So kita orang tunggu Cik Zaki. Cik Zaki akan ambil laptop, kita orang tunggu. Jom. Okey, sekarang ni ada dengan laptop tu. Okey, bagus. So buka dekat Google Search. Okey. Google Search akan nampak yang Google Apps. Dia ada 9 titik tu kan? Yes, okay. Okay, tekan. Lepas tu pergi bawah sekali ada form. Form. Okay, form. Lepas tu ada blank. Start a new form. Gambar tambah tu. Tekan tu. Sekejap. I do push it, docs, books. Form. Yang, okay, form. Ini iPad ke? Tak, pakai laptop. Apple? Tak, laptop Toshiba lama. Okay, I dah buka form. Okay, dah buka form ya. Dah yang blank tu kan, blank. Start yes. A new form. Okay, betul. Okay, so dekat situ nampak apa? Blank, so I select blank.
So untitled. Ah, okay, betul. Untitled tu kan? Okay. Buka yang Zaz punya contoh Google Form. Dekat dalam WhatsApp. Dia hantar dekat group ah. Ah, dekat hantar dalam group. So buka dekat situ lah. Buka WhatsApp web kan? WhatsApp web. Cari dekat group kita. Saya nak pick up yang mana ni? Yang Zaz bagi contoh ayat. Yang ni ha. Okey, sebab sebagai perunding pengawasan ya. Ya, yeah, betul. Lepas tu tekan link di bawah untuk menjawab kerja selidik. Tekan Zaz punya Google Form tu sebab kita nak copy paste. So I masukkan dekat mana ni? Okey. Copy yang soal selidik huruf besar ni dekat atas sekali. Atas sekali tu nama dia apa tadi ya? Untitled form. Ha. Okey, okay. So I dah masukkan assalamualaikum warahmatullahi. Ya, assalamualaikum tu yang dekat bawah dekat description. So tak boleh copy semua tadi, copy sikit-sikit. Mula so copy dulu soal selidik, lepas tu ke letak dekat untitled form, lepas tu baru copy assalamualaikum sampai nombor telefon, letak dekat description. So dua kali copy. Okay. Mana tadi tu? Sorry. Kena ambil dekat Facebook. Copy dekat Facebook. Apa? Gambar? Apa? Yang punya attachment tadi dalam WhatsApp ni dekat Facebook ke mana? Attachment yang mana? Yang title tadi. Yang ingin saya copy paste tu. Dekat Google Form tadi tu tekan link dia tu. Yang sample. Okay, yang link Zaz tu kena buka lah. Buka Google Form Zaz. Copy lepas tu paste dekat yang kita buat tu. Untitled form. Lambat sikit lah. Tak apa. Okay, soal selidik ni saya dah jumpa. So, I copy soal selidik pemahaman. Saya masuk ke dalam title Google Form. Betul? Ya, soal selidik pemahaman tu, ya betul. Dekat untitled form, huruf besar tu kan? Okay. Yang assalamualaikum sampai nombor telefon tu letak dekat description. Yang bawah dia. So, description tu dah hilang. Tinggal untitled question tu lah. Betul lah yang tu yang kita punya kosong kan, yang Zaz punya tu. Yang dekat Zaz punya contoh tu, copy paste. Kita buka dua ni, satu yang kita nak buat, Google Form yang kita nak buat, satu lagi Google Form contoh yang Zaz punya. So yang saya punya tu yang kita copy. Paste dekat yang kita punya. Okay. Alright, understand. So yang teks tu bawah dekat selidik lah kan? Betul. Dekat bawah dia. Sampai terima kasih ke ataupun tekan link ke atau mohon sampai habis ke? Tekan sampai yang nombor telefon. Kerjasama daripada Pak Tuan didahului ini jutaan. Terima kasih. Bawah tu nombor telefon Nur Zazilah. Copy paste sampai habis tu lah. Sampai nombor telefon. Daripada assalamualaikum sampai nombor telefon. Copy je semua direct. Macam ni. Hitamkan semua kan. Pakai mouse. Senang. Okay, then tukarkan saja. Lepas tu kita copy macam ni, kita paste lah dekat sini. Dekat description. Tukar. I tak nampak, okay. Okay, so sekarang ni I nak tukar nama je. Betul, pandai. Tukar nama dengan nombor telefon kat bawah. Takkan puan ni. Okay. Dia adalah perunding, seorang perunding. Tukar nama dengan nombor telefon kat bawah tu je.
Okay, then dah habis. Okay. Okay, dah siap kan? Okay, dah siap. Perasan tak dekat tepi ni ada tool yang tambah ni untuk add question. Esok macam buat call pada. Mak pergi busy. Dalam 3 jam dekat kelas. Kak Anissa. Eh, sorry. Ha. Okay. Ada tambah tu, okay. Ha. Okay, yang tambah tu add question. Jangan tekan tu. Kita add image. Yang 4 dari atas. Add image. Tekan add image. Okay, add image. Dia akan keluar browse kan? Okay, yes. Okay, browse. Browse gambar yang Zaz bagi dekat dalam WhatsApp tadi. Gambar Kausa Wealth Management. Yang warna putih tu, gambar kausa putih. So kena download dululah gambar yang dekat dalam WhatsApp tu. Zaz ada bagi dua gambar. Satu gambar promosi hibah, satu lagi gambar kausa. So gambar kausa ni save dulu dekat dalam laptop tu. Lepas tu barulah kita boleh gambar kausa. Ah. Gambar kausa tu ada dekat dalam WhatsApp. WhatsApp group. Gambar kausa dulu Ah, gambar kausa dulu. Okay, so gambar kausa ni kita ambil daripada ni tadi, title form, pick up dari situ lah. Foto. Dekat foto. Upload okay. Browse kan? Browse. Lepas browse, cari kat mana kita simpan gambar kausa tadi. Lepas tu, dia teruslah automatic keluar. Okay, mana yang baru jadi hilang? Okay, promosi dah keluar. Okay, saya nak promosi keluar ni. Okay, sorry, I add another image. Up browse. And then I go for Dah jumpa dah gambarnya simpan kat mana? Okay. So browse je dia terus keluar gambarnya. Betul tak? Tidak ada gambar lain yang keluar. Kena ingat kita letak gambar tu kat mana. Bahaya gambar lain keluar tu. Bahaya ni. Wah, macam dah laju je. Apa dah laju? Macam dah boleh copy paste yang bawah-bawah je. Oh. Apa yang boleh copy paste tu? Terror ke? Cepatnya. Bagus. Leka dengar Zah cerita, lepas tu kita tengok-tengok je kan? Macam senang je pula. Betul. Cuma dia ada reason tau. Tu yang Zah nak ajar. Yeah. Apa fungsi setiap tool ni ha? Cenah. Okay, Zah. Jadi yeah. Guys, apa ni? Dah kausa dah download. Okay, so, bagus. Okay, tengok dekat form contoh Zaz. Okay, selepas kita letak gambar, kita tanya, tahukah anda setelah berlaku kematian dibekukan kan? Okay, ini adalah kan dia dah keluar untitled question tu kan? Yes. Alamak, sekejap ya. Select yang semua ni ke? Question pertama. Sekejap. Okay, untitled question ni, nampak tak dekat situ multiple choice? Multiple choice. Dekat mana? Ya. Dekat mana multiple choice? Dekat untitled question yang bawah gambar tu. Kan ada untitled question, multiple choice kan? Kena klik dekat untitled tu boleh dia keluar multiple choice. Betul. Tekan dekat untitled question tu baru dia keluar multiple choice. Tekan yang anak panah dekat multiple choice tu. Sebab Zaz nak ajar korang setiap tu apa kegunaan dia. Zaz ni kira nak bagi pancing lah, bukan nak bagi ikan je kan. Kalau ikan Zaz ajar je. Okay, yang ni tekan ni kan. Lepas tu korang pun tak faham. Kenapa kena guna ni? Bila nak guna ni kan? Okay.
Dah tekan ya multiple choice tu, dah tekan. Korang kena tengok dulu dekat Zoom eh. Zaz ajar dekat Zoom ni. Sebab Zaz kan share screen kan? Okay. Okay, perasan tak kat atas ni? Short answer. Yeah. Okay, short answer ni kita guna selalunya contoh macam dalam Google Form ni kan kita ada minta nama, betul tak? So nanti title question kita letak nama. So dia akan bagi jawapan pendek, short answer. So dia akan tulis nama dia lah. Paragraph ni pula sesuai untuk kalau dia nak bagi jawapan yang panjang. Contohnya kita tanya dia, apakah pengalaman kejayaan anda sebelum anda join Kausar, kan? So yang tu, soalan tu letak kat untitled question. Kita pilih paragraph sebab dia akan jawab panjang-panjang. Jawapan dia panjang. Ayat dia sendiri. Kiranya blank je kan? Okay. Multiple choice pula. Bila kita pilih multiple choice ialah kita bagi dia banyak choices. Kita mungkin bagi dua. Contohnya ya atau tidak. Ataupun kita bagi empat. A, B, C, D. Kan? Ataupun kita bagi enam. Dia boleh pilih satu sahaja jawapan. Daripada semua jawapan tu dia boleh pilih satu je. Dia tak bolehlah pilih ya dan tidak dua-dua tu. Dia tak boleh tick dua-dua. Okay. Yang checkbox ni kita guna apabila kita bagi dia pilih lebih daripada satu jawapan. Okay. Contohnya tu yang Zaz bagi. Tahu kan anda harta beku selalunya kerana 12 golongan kritikal. Adakah anda tergolong daripada golongan kritikal tersebut? Anda boleh pilih lebih daripada satu. Yelah, sebab kadang-kadang orang dia kritikal sebab dia beli rumah milikan bersama. Lepas tu dia juga ada anak perempuan saja. Dia juga ahli perniagaan contohnya kan. So dia boleh pilih tiga lah. So kita tak boleh pilih multiple choice. Sebab multiple choice dia boleh pilih satu jawapan je. Faham tak? Okay, jelas kan? Okay, faham. So checkbox ni dia boleh pilih banyak. Jadi untuk soalan yang pertama tadi, harta beku tu jawab ya atau tidak, kita pilih multiple choice. So biar multiple choice, copy paste lah. Ni dah senang dah, copy paste je semua. Semua tu tadi kita copy eh? Copy. Copy, lepas tu paste dekat untitled question untuk soalan dia. Jawapan dia kita type pun boleh lah sebab ya dan tidak je kan. Bila nak type tidak tu tekan Zaz. Add option tau. Zaz, tanya dah. Oh, kenapa satu eh? Zaz, tanya Zaz. Ya? Yeah? Kenapa Linda punya yang untuk letak tu dia apa soalan tu dia berada di atas picture atas gambar. Okay, boleh drag, boleh naik dia, turunkan dia boleh. Oh, dia boleh gerak sendiri. Yang ni boleh, dia tak macam label. Okay. Kalau perasan dekat sini ada macam titik 6 tu kan, titik 6 drag dia. Drag dia. Okay. Ke mana lokasi yang kita nak. Kita boleh ubah bila-bila je. Okay. Okay, type ya, lepas tu tidak tu add option ya, jangan add other. Kan ada add option or add other kan? Tekan add option. Klik dekat add option. Type lah tidak. Okay. Lepas tu, dah ke? Dah. Tengah buat. Perasan tak dekat bawah ni ada required? Tu required yang... tu maksudnya wajib jawab. Okay. Kalau dia tak jawab, dia tak boleh move ke soalan selepas itu. Itu yang ada yang estetik merah tu. Ya, itu yang akan ada bintang merah tu. Jadi janganlah copy dengan bintang merah tadi kan. Sebuanglah bintang merah tu kalau ada tercopy kan. So tekan required eh. So dia wajib jawab soalan tu. Oh, mana bintang tu yang kat bawah tu kena ni lah. Bintang tu dia akan keluar, dia keluar dekat dalam Google Form yang orang akan nampak. Orang akan nampak. Kita buat ni kita tak nampak. Tapi bila kita bagi kat orang, orang nak jawab, orang nampak bintang tu. Okay, baik. Bintang tu nanti akan ada dekat setiap soalan. Okay. Jadi kalau yang Zaf punya ni kan ada kan? Jadi kita buang lah kita punya tu kan? Betul. Sebab ini korang nampak kan? Korang nampak. So that's why ada bintang merah ni. So bila korang copy, bintang tu korang buang.
Ah, tapi kalau tak buang pun tak ada apa-apa masalah lah. Cuma ada bintang je lah. Nanti ada dua bintang. Tapi nampak lah ada dua bintang. So buang je lah. Jangan delete bintang tu. Okay. So dah tahu eh. Tekan ya atau tidak. Jangan add ada eh. Okay. Dah kah? Dah. Okay. Bila nak tambah soal. Lepas tu required tu. Apa tu? On dia. On dia. Able kan dia. Lepas tu add question lah. Add question. Tambah soalan. Boleh lah buat sendiri dah. Tahukan nama-penama. Sekarang copy paste je lah semua tu. Okay. Soalan tahukah anda penama tu? Ya tidak. So guna. Guna ni jugalah. Antai, multiple choice. Okay. Buat sekarang ni semua guna multiple. Multiple choice setakat ni sampai soalan sebelum nama. Sebab nama tadi pakai short answer kan. Tapi Zah nak tanya soal, setiap soalan kita boleh tak letak nombor? Boleh. Ada orang letak nombor. Sebab dia mungkin nak lagi lebih jelas kan. Yang mula-mula tu kan tahukah anda tu kan. Nombor satu. Boleh. Boleh. Senang sikit. Tapi sebenarnya kalau tak letak nombor pun, contohlah kan tak letak nombor, orang tu memang tak boleh skip pun. Dia tak boleh tak jawab sebab kita tekan required tadi. Tapi untuk orang mudah nampak jelas berapa soalan yang ada kena jawab kan. Contohnya kan letak nombor tu cantik lah. Zaz, kita letak required that bila dorang dapat is compulsory dorang jawab. Boleh lah kan? So it's good untuk kita lah sebenarnya. Sorry tak dengar. Required tu kita letak button tu on supaya bila orang listik dia wajib jawab. Kalau dia tak jawab dia tak dia tak boleh skip lah kiranya. Ya betul. Untuk kebaikan betul. Betul untuk kebaikan kita lah. Okay. Nah, sebab itu adalah information yang penting kan. Ada beberapa data tu penting. Contohnya kan, dia tak boleh tak jawab. Tapi ada data-data yang kita macam tak apalah kalau dia tak jawab. So kita tak payahlah ablekan required tu. Offkan pun tak apa. Tapi untuk Zaz, Zaz onkan je semua wajib jawab. Okay, sekarang ni korang memang boleh buat je semua. Salin je semua. Ada apa-apa soalan, tanya. Baik. Tengah buat. Sebab senang je. Copy paste, copy paste. Soalan pun. Okay. Cuma nak beritahu awal-awal. Soalan ni memang Zaz dah edit daripada yang Encik Ken punya. So Encik Ken punya tu ada yang Zaz buang. Ada yang Zaz pakai. Ada yang Zaz ubah. Macam tu lah. Jadi yang copy kita orang 100% copy yang Zaz punya. So sebenarnya kalau korang rasa okey lah kan. Tapi kalau korang rasa tak okey nak tiru yang Cik Cam, tak apalah lepas ni nanti boleh buat yang Cik Cam punya. Okey. Dalam proses belajar ni baik ambil cikgu punya je senang. Boy, ayat. Cuma senang sebab kita nak ngejar masa kan. Masa gini Zaz pula rasa kenapa Zaz suka yang Zaz punya ni. Sebab Zaz memang dah upgrade dia. Upgrade dia lebih best sebab Zaz pun ambil juga fast punya ayat sikit. Contohnya segala maklumat adalah untuk sepanjang saya sebagai pengumpul maklumat kaji selidik. So macam bagus lah kan. Lepas tu kalau Cik Cam dia letak questionnaire je ya ke? Tajuk atas tu. Okay. Kan? Orang pun yelah. Questionnaire nampak macam simple sangat kan. So Zaz tukarlah kepada soal selidik pemahaman umat Islam di Malaysia mengenai pewarisan harta Islam. So jelas kan. So macam tu lah. Lepas tu gambar pun Zaz letak gambar macam bagi menarik lah. Tak adalah teks je kan. Macam tu lah. Macam soalan dibekukan ni memang tirus biji Cik Cam. Penama ni kalau Cik Cam simple je. Tahukah anda penama merupakan pemegang amanah saja dan bukan penerima mutlak? Tak ada contoh pun. Jadi untuk orang yang blur-blur, yang langsung tak tahu pasal apa penama pun dia tak tahu, dia nak jawab ya tidak macam mana kan?
Kalau penama dia tak tahu maknanya kan. Jadi ataupun dia tak tahu pun maksud pemegang amanah. Kadang-kadang ada orang tak faham pemegang amanah ni apa. Das. Kan? Ya. Akak dah tak tahu soalan apa-apa ni, tapi dia tak ada, tak tahu dia pada pandangan anda apakah pusat utama harta pusaka orang Islam terbeku. So dia ada banyak tu kita okey boleh. Itu adalah multiple choice juga. Sebab dia boleh pilih satu saja. Sebab apa? Dia tanya punca utama. Dia tak cakap tiga punca utama ataupun macam tu kan. Dia tanya punca utama je, satu je lah. Jadi kita pilih multiple choice. So apa, ya tidak atau tak adalah sebab tangan akak laju ya. Betul. Kita kena edit ubah ayat kita sendiri. Waris petelaga. Tapi kita boleh copy paste semua ya. Kalau jawapan boleh, kita boleh copy paste 6-6 tu serentak. Letak terus. Dekat satu. Nanti dia automatic jadi 6. Maknanya semua add option. Add option, Bukan add option. Pergi dekat copy paste je. Multiple choice. Betul-betul dia letak option ni. Betul. Option 1 tu terus letak 6-6 tu sekali. Tak payah one by one, tak payah. Tak payah satu ayat tak payah. Sebab so kalau macam 10, 10 sen ni copy paste je tu. Betul. Sama juga dengan 12 golongan kritikal, copy je 12-12. Sebab dia macam ni, korang kena copy dua kali. Pertama question, kedua jawapan. So jawapan tu walaupun ada 10, letak je 10 serentak. Copy terus je. Alright. Okay, tadi Zaz baru terang sampai penama kan. Okay, penama Zaz tambah contoh. Bila daripada contoh, daripada huraian ni, orang jadi lebih jelas. That's why Zaz tulis contohnya, penama di KBD BSP merupakan wasi, iaitu pentadbir harta yang perlu mengagihkan wang KBD BSP si mati mengikut faraid. Dan penama bukanlah penerima mutlak wang KBD BSP tersebut. Macam lebih jelas lah kan, macam tu lah. Lepas tu ni soalan yang Zaz fikir sendiri, yang Zaz tambah sendiri. Tahukah anda wasiat tidak efektif tu? Itu Zaz buat sendiri. Sebab apa? Sebab kita nak jual produk hibah kita kan? Kita nak bagi tahu orang, janganlah buat-buat wasiat je kan? Suara siapa tu? Okay, lepas tu daripada yang 70 bilion harta beku ni memang ambil cek kem. Punca utama pusaka orang Islam terbeku, cek kem. Akta probat, cek kem. Yang dekat kaedah penyelesaian tuntutan harta pusaka ni, Zaz ubah sikit ayat dia. Sebab ayat yang lama tu macam ni agak confused. Ni kalau kita nak turunkan 1, 2, 3, 4 tu ke bawah pun boleh kan? Nak turunkan 1, 2, 3, 4 ke bawah? Adalah kaedah penyelesaian tuntutan harta pusaka. Tak boleh turun, tak boleh enter. Cuma kan dia macam tak boleh enter. Oh tak boleh. Itulah. Cuba korang tekan enter, tak boleh kan? Kalau ikutkan memang nak macam tu kan, bagi cantik, tapi tak boleh enter. Tapi tak tahulah kalau tekan space kan. Cuba tekan space. Lepas tu tak tahu macam mana. Kita try ya. Tak boleh. Kita tak boleh tekan enter, tapi kalau kita tekan space dia cantik ke tak contohnya kan. Space masuk sampai di turun bawah. Kan contoh kan. Kalau boleh. Sekali bila dalam Google Form lain pula jadinya kan. Sebab pakai space kan. Tak professional je kan. Kalau tengok kan macam tak profesional lah. Biar je lah. Malas. Biar je lah. Sebab bila kita paste banyak-banyak, kita tak tahu bila kita nak stop. Sekali nampak bila dia dekat dalam view tu nanti sekarang, tak apa-apa jadinya. Kita tak tahu kan. Nanti nak try. Biarkan. Dekat nama tu kan, Zah punya jawapan anda. So kat kita ni nak tulis apa? Jawapan pendek.
Dia tak, dia tadi keluar, dia akan jadi your answer. Nanti bila diorang view, dia akan jadi your answer, jawapan anda. Okay. So jangan risau, benda tu memang biarkan je. Maknanya kita yang bahagian nama tu, kita tak masuk apa-apa, tulis jawapan. Nama tu kita type nama, lepas tu jawapan tu biarkan. Oh jadi caption ni tak payah, tak payah caption apa-apa. Tu caption tu default je, dia tak boleh di delete pun kan. Cuba delete, tak boleh kan? Tak, bukan ni yang nombor lepas pada. Yelah, short answer tu kan. Short answer tu memang tak boleh di delete. Dia biarkan saja. Jawapan pendek biar saja. Itu memang dia tak keluar nanti. Alright. Dekat orang yang orang yang tengok nanti dia nampak macam Zaz punya ni, your answer. Nanti dia tekan dekat your answer, dia keluar jawapan dia. Jadinya betul lah, Siti. Betul. Short answer kan? Betul. Short answer. Sebab nak jawab nama saja kan? What kind of matter? Inheritance. Some individuals sometimes is better. Okay. Dekat nama, umur, pekerjaan, nombor telefon. Semua ni ialah short answer. Dan jangan lupa ya, tekan required tu ya. Setiap kali buat tu, tekan required. Mana, mana? Yang kat bawah tu ada required. Alright. Able kan dia. On dia, on required tu. Kalau tak nanti dia orang tak jawab pun. Lepas tu dia hantar kita, tak ada jawapan. Zaz. Ya. Yeah. Yang nama tadi tu. Bawah tu keluar short answer, teks tu biar je. Biar je. Itu memang tak boleh dipadam. Itu memang tak ada apa-apa. Dia tak nampak pun macam tu nanti. Okay, macam yang Zaz punya, dia keluar your answer. Ya, yeah, betul. Dia akan nampak your answer. Dia tak nampak short answer teks kan. Okay. Sorry. Yang kat nama dan umur tu macam mana? Ambil apa? Short answer. Okay, dekat multiple choice tu ada anak panah, tekan, pilih short answer. Okay, so far kita memang guna multiple choice. Lepas tu kita dah pernah guna image. Letak gambar tadi. Okay, yang ni start nama kita guna short answer. Nama ke bawah semua short answer. Nama, umur, pekerjaan, nombor telefon, negeri menetap, email, kita guna short answer. Okay. Tak apa, korang buat je eh. Zaz saja cakap-cakap sambil tu. Status perkahwinan memang remain yang Cik Cam bagi. Yang Zaz buang Cik Cam ialah Cik Cam tanya bila ada anak lelaki ke bilangan anak lelaki dah ya dengan anak perempuan ya, tu Zaz delete. Sebab kat situ Zaz tahu Cik Cam nak cakap dia ni golongan ketiga ke tak ni. That's why Zaz tukar kepada soalan golongan ketiga tu. So Zaz buang lah yang tanya bilangan anak lelaki anak perempuan tu. Lepas tu yang ni Zaz tambah. Adakah anda tahu siapa dan berapa bahagian faraid waris anda? Sebab yang ni kita dah nak macam selidik. Dia ni tak dia nak mock up CJ Faraid tak kan? Nanti kita boleh bagi kat dia. Guna sistem FAST kan boleh buat CJ Faraid kan? Mock up CJ Faraid. So that's why Zaz tanya lagi. Jika anda menjawab tidak untuk soalan di atas, adakah anda ingin tahu dan berapa ingin tahu siapa dan berapa bahagian waris Faraid anda layak terhadap harta pusaka anda? So kalau dia kata ya, kita boleh bagi dekat dia sijil faraid. Sebab dia kata dia berminat kan. Tapi yang like follow and share ni kan ada website tu kan? Yang bawah sekali tu. Oh dah bawah sekali dah. Okay kalau dah bawah sekali, yang pemilik harta beku 12 golongan tu pilih apa? Takut salah. 12 golongan, pilih yang multiple choice lah. Bukan eh?
salah guna checkbox. Ha, yes. Sebab dia boleh pilih lebih daripada satu. Yang ni dia checkbox. Ini saja yang guna checkbox sebab kalau perasan multiple choice, dia punya bentuk button dia ialah bulat. Kalau empat segi, tandanya dia boleh pilih banyak. Kalau tadi dia pilih satu jawapan je, dia tak boleh pilih ya dan tidak serentak. Tapi dekat golongan ketiga, dia secara logiknya dia boleh jadi lebih daripada satu. Betul. That's why kita pun cakap boleh pilih lebih daripada satu jawapan. So kena delete lah yang tu. Kena pilih checkbox. Checkbox. Okay. Yang bawah sekali tu, like, follow and share tu. Add text eh? Tu nanti dulu ya. Kita relax dulu. Alright, no problem. Tapi siapa yang dah siap sampai gambar apa semua, tinggal like, follow, share ni. Korang dah dapat ke korang punya link-link semua ni? Dah tiru macam Zaz ke? Mana? Belum lagi. Belum sampai situ. Ima ambil link dulu lah. Ambil link dulu. Siapa yang dah siap boleh ambil link dulu. Nanti Zaz tunjuk cara macam mana nak buat yang ni. Nak ambil link kat mana ni? Macam yang Zaz dah ajar semalam, link WhatsApp nak dapat daripada mana? Okay. Link Facebook nak dapat macam mana? Okay. Di YouTube, Telegram, Instagram nak dapat macam mana? Okay. Copy paste benda tu dekat dalam WhatsApp ni, WhatsApp group berjemaah. Lepas tu nanti korang, nanti korang boleh edit korang punya detail pula. Okay, tu Zul dah hantar dah. Korang tinggal tukar korang punya. Alright. Zah dah sampai gambar Zah. Macam mana Zah kat gambar tu? Okay, dah sampai dekat gambar ya. Tak, baru nak masuk. Tak boleh nak masuk. Sekejap. Belum. Nak tanya. Encik, apa tadi ? Jangan silap ? Yang macam siapa tadi ? Siapa ya tadi yang buat? Tapi yang 12 golongan ni terbuat multiple choice. Iman. Buat checkbox ? Buat checkbox kan? Ada. Okay. Jangan silap tau. Nanti dia tak boleh pilih lebih satu. Kita tunggu je ? Yang lain. Okay. Tengah copy paste. Gambar ni pun kena simpan ? Gambar ni kena download dulu. Gambar. Alright. Gambar download, ingat dia dekat mana. Bila dah sampai nak letak gambar promosi ni, bagi tahu ? Sekejap, akak dekat sini yang banyak-banyak kotak sama isteri ni semua. Aha. Ini semua kita paste. Copy paste ? Ya, copy paste. Cara copy dia ialah soalan mesti copy sekali, jawapan copy sekali. So ada 12-12 golongan ni boleh copy serentak. Paste terus. Sama juga macam tadi. Kalau jawapannya ada 3, paste je, copy paste je 3-3 sekali. Yang penting soalan dengan jawapan tak boleh copy paste serentak. Sebab dia memang ada 2 bahagian. Bahagian soalan satu, bahagian jawapan satu. Kenapa tak jadi? Sekejap. Patutnya boleh kan? Betul tak? Iman, boleh kan? Tukar je. Checkbox. Boleh? Tak, maksudnya copy paste serentak. Boleh? Kan? So misteri sampai ahli perniagaan ni. Serentak je copy paste. Lepas tu checkbox. Yang majority, yang 12 golongan ni pilih checkbox dekat bahagian dekat ni yang segitiga ni, segitiga.
Dia tak jadilah. Cuba screenshot hantar dekat group WhatsApp. Tengok jap. Rizal. Okay. Sebab ya, ini soalan. Soalan. Soalan dengan jawapan jangan copy paste serentak. Soalan oh, tahukah anda sampai boleh pilih lebih daripada satu jawapan tu copy sekali, paste. Lepas tu baru copy suami sampai ahli perniagaan. Paste. Satu dah. Ha. Ras, Ras. Ya. Macam mana alamak tak tahu tiba-tiba yang nombor telefon negeri letak ke bawah. Ah, boleh, boleh naik-naikkan balik, betulkan balik. Okey, okey. Dekat yang yang 6 tu. Lepas tu yang kita tekan question option 1 tu nak delete macam mana? Nak delete ada dekat bawah tu. Tong sampah. Okey. Siapa ni tadi? Kazma. Kazma dah tahu kan? Betulkan okay, balik set. Soalan dekat atas, jawapan kat bawah. Dah dah. Soalan dapat. Tu ibarat kepala lah. So kepala copy paste, lepas tu baru copy badan lah. Tapi ini tukar checkbox. Ya, yeah, tapi mesti tukar checkbox. Yang lain kat atas, atas ni semua apa sampai email tadi kita letak status perkahwinan multiple choice ke? Ke short answer? Status perkahwinan ialah multiple kan? Choice. Ah, multiple choice eh? Ya. Yeah. Pilih satu. Okay, ingat tak yang Azaz kata tadi? Mana ya? Eh? Short answer untuk dia buat satu jawapan pendek ayat dia sendiri. Paragraph pula satu jawapan pendek, jawapan panjang ayat dia sendiri. Multiple choice ayat kita. Dia boleh pilih satu saja. Tapi tak kisah choice tu nak bagi berapa banyak. Dua sampai ke seratus ribu sekali kan. Haa. Tapi dia boleh pilih satu je jawapan. That's why contohnya macam apakah status perkahwinan anda? Dia boleh pilih satu je kan? Dia tak boleh kata dia single dengan berkahwin. Dan dia tak payah tulis ayat. Kalau dia kita letak short answer, memang pening. Kadang-kadang ada yang tu dia bujang, ada yang tu dia anak dara, ada yang tu dia teruna, ada yang tulis apa? Janda. Pening. Kita tak boleh nak kaji dia punya jawapan. Sebab dekat result nanti automatik ada graf. Ada graf caipat. Berapa orang jawab janda, berapa orang jawab dah berkahwin, berapa orang jawab single. Compare dengan short answer, dia tak ada data, orang kata data tu dia tak ada dalam bentuk graf ke apa ke, tak ada lah. Sebab tu ayat dia sendiri kan. Sebab kita tanya nama, nama memanglah kena short answer kan. Dia beza multiple choice, dia boleh pilih satu. Tapi checkbox dia boleh pilih banyak jawapan. Okay, ni jangan lepaskan peluang untuk mendapatkan harga promosi ni. Kita copy paste juga eh. Gambar dah ya? Oh, ini gambar ke? Ni gambar. So, tunggu jap yang lain. Yang lain dah siap ke sampai 12 golongan ketiga? Dah, dah sampai gambar. Oh, dah sampai gambar dah. Okay. Gambar ni tadi pilih tu je lah. Pilih yang dekat add image. Kan tadi ada add question, bentuk tambah. Lepas tu ada titi. Tu kita letak add image. Kita ulang balik yang kita letak gambar kausa tadi. Add image. So tekan add image. Add image, browse. Lepas tu kita browse lah gambar hibah tadi. Lepas tu kat bawah tu dia ada jawapan dia... pendek. Apa? Kat bawah tu kan dia ada short answer tu kan. Tak payah. Nanti dia tak keluar kan. Short answer tu delete lah. So kita nak letak apa? Tak, itu mesti korang tertekan short answer add question tadi kan. Delete je lah. Okay. Kita tak nak kita delete.
Lepas tu gambar tadi kita mungkin mungkin kita letak gambar tiba-tiba dia berterabur tau. So betulkan baliklah, tarik dia ke bawah. Kadang bila kita letak gambar tiba-tiba dia pergi berterabur kan. Cari balik gambar tu. Sama juga bila korang letak add question, takut dia tak ikut sequence tau. Kadang-kadang dia pergi atas, korang kena carilah. Nanti lepas siap nanti semak balik. Ada tak yang korang tertekan add question, lepas tu benda tu tak apa, ada dekat atas-atas tadi. Buanglah mana yang tak guna. Dah, okay, yang bawah sekali tu, yang yang link-link semua tu ada apa? Ada paragraph kan? Okay, yang lain ni dah tahu kan yang gambar hibah tadi dah settle kan? Semua orang tahu letak add image. Lepas tu dekat image title tu letak, jangan lepaskan peluang tertakluk kepada terma dan syarat eh. Macam tadi add title kita kosong, kita tak letak apa-apa teks. Tapi sekarang kita ada letak, kita ada letak teks, jangan lepaskan peluang. So letak title ni dekat image title. Okay, yeah. Untuk yang bawah sekali, like, follow dan share tu, tekan dekat. Nampak tak ni? Ya? Yeah. Kenapa dah letak gambar kan? Dah letak gambar ni, lepas tu dia ada lagi yang pilihan ni kat bawah ni. So kita nak tekan apa kat aneka ni? Tunsuk delete lah, delete. Delete lah. Delete nanti habis. Sepatutnya dia tak ada aneka. Bila kita tekan add image, dia ada image. Kita tekan add image, dia ada terus browse. Lepas tu ada, dia suruh letak teks dekat image tu. Itu je. Itu je. So kalau keluar bukan-bukan, namanya tadi adalah tu. Tekan-tekan apa kan. Delete je lah. So delete kena buat balik kan? Delete letak balik add image. Add image tu bukan image yang dekat multiple choice, short answer. Bukan yang tu eh. Dekat ruangan sebelah kanan sekali. Yang ada tambah, ada titik. So add image ialah add image yang empat dari bawah. Bukan yang image yang dekat dengan question tadi. Bukan. So kita kena tambah yang sebelah tu kan? Kita dah habis, okay. Dah habis soalan yang 12 golongan tu kan? Lepas tu pergi tak, add. Lepas tu letak add image. Add image. Okay, add image yang dekat. Yang tadi kita tekan add question, alright. Tambah. Pergi bawah yang titi. Empat. Bawah titi. Bawah titi tu ialah add image. Tekan yang tu. Okay, kejap kan. Jangan tekan add image yang dekat sebelah short answer, sebelah multiple choice. Bukan yang tu. Alright, baik. Sudah menjadi. Sebab dia ada beza. Image dekat situ dengan image yang dekat sebelah kanan tu. Betul-betul. Okay, dah jadi dah. Okay. So semua orang dah berjaya sampai buat gambar ke? Kak Anissa, Kak Anissa. Ya. Yang masa kita buat tu kan Zaz dah ada tambah-tambah lagi. So dah letaklah ikut sebiji yang Zaz buat sekarang. Tambah-tambah soalan faraid tadi apa semua eh. Okay. Dah ada. Okay, sekarang semua dah siap letak gambar hibah. So kita nak buat sekarang yang last kali, like, follow dan share kan? Okay, like, follow dan share ni pergi dekat titi. Titi. Di mana? Titi. Titi tu kan ada tambah untuk add question. Pergi tekan bawah sikit tu. Titi. Ada huruf T besar, T kecil. Betul. Add title and description. So dekat untitled title tu lah copy perkataan like, follow dan share. Manakala description tak keluar. Rasanya ada tau dekat atas-atas. Dia kadang-kadang ada berterabur. Cuba cari. Macam gambar kadang-kadang kita letak pun dia berterabur. So kita kena drag dia balik lah, bawa dia turun. Betulkan balik kedudukan dia ikut yang kita nak. Okay. Betul tak? Yang titik-titik tu. Betul. Kadang-kadang dia memang macam tu. Kadang-kadang kita kata, ya aku dah tekan dah ni add question. Kenapa tak keluar-keluar? Rupanya dah tiga kat atas. Tekan tiga kali dah. Okay, so untitled title letak
like, follow dan share. Description, letaklah semua link yang Zaz bagi tadi tu, yang dah ditukar kepada link korang. Zaz, nak tanya WhatsApp link tu nak ambil kat mana? Okay, WhatsApp link. Siapa nama tadi? Cik apa? Zaki, Zaki. Okay, Cik Zaki pergi dekat handphone, dekat WhatsApp. Berilah kampung tu. Okay, WhatsApp. Okay, pergi dekat 3 titik atas tu. Okay. Pergi dekat business tool. WhatsApp pelan sikit tu ni, Kak. Apa dia? Pergi dekat business tool. Okay. Lepas tu pergi dekat... Sekejap eh. Short link. Betul, dekat short link bawah sekali tu. Mm-hmm. Ah, lepas tu copy yang dekat warna hijau tu. Oh, ni dia. Ah, itu adalah link WhatsApp kita. Okay. Okay, dia ada beza link WhatsApp tu ataupun link WhatsApp yang kita buat sendiri. Kalau link WhatsApp yang Zaz ajar ambil daripada business tool tadi tu, link WhatsApp tu tak ada nombor telefon kita pun kan? Ya. Yeah. Tapi ada satu cara kalau kita nak buat link WhatsApp yang ada nama kita. Kejap eh. Zaz bagi contoh dekat Facebook. Eh, dekat group. Lama kan. Dia dah hilang page yang I buat tadi. Mana berhenti dia? Ada. Jangan risau. Dia automatic save. Kalau dia hilang pun, pergi balik dekat Google Form tadi. Okay. Pergi dekat Google Search, pergi dekat Form. Lepas tu, jangan pergi kat blank. Pergilah balik, dia dah ada save dalam tu. Aduh, selalunya soal selidik. Okay. WhatsApp web ni kat mana kita nak ambil eh? WhatsApp web. Ha, okay, pergi nak... yang macam tadi yang Zaz cakap, pergi dekat WhatsApp business. Kan ada 3 titik tu kan? Okay. Pergi dekat business tool. Zaz tunjuk dekat tu lah, dekat screen. Ini kena pakai handphone. Boleh eh daripada ni? Macam buat malam tadi. Tak boleh, dia kena pakai handphone. Pakai handphone eh? Ha. Yang dekat WhatsApp web tak boleh. WhatsApp web tak ada eh? Ha. Okay, dekat handphone kita, kita pergi dekat 3 titik. 3 titik. Tekan 3 titik tu keluar business tool atas sekali. Tekan business tool, ada business profile. Eh, bukan. Bawah sekali, pergi bawah sekali short link. Short link. Okay, dekat short link ada warna hijau tu. Tekanlah, nanti dia copy terus. Tekan tapi kat hijau. Tak ada nama kita pun, macam mana nak set nama kita? Nak set nama ataupun nombor telefon? Nombor telefon. Okay, dia ada dua cara. Tu yang Zaz cakap. Yang Zaz ajar daripada business tool ni, dia tak ada nombor telefon kita. Kenapa Zaz ambil yang tak ada nombor telefon? Sebab atas ni Zaz dah letak nombor telefon. Okay. Jadi macam serabut lah, atas ada nombor telefon, bawah ada nombor telefon. Kita kena macam nampak kelainan sikit lah kan. Ataupun kalau korang nak buat nombor telefon, buat macam yang dekat dalam WhatsApp group Zaz ada bagi, www.whatsapp.my/nombor telefon kita, mesti ada kod negara 6 kat depan. Okay, 6 kat depan. Lepas tu dah, tak payah letak apa-apa. Yang Zaz tambah lagi slash, yes. Saya nak buat medical card dan hibah AIA sebab bila klien tekan benda ni, kita terus dapat kataan dia ialah saya nak buat medical card. Sebabnya apa tau? Itulah perbezaan kenapa nak guna yang ada nombor telefon ataupun tak ada nombor telefon. Macam itulah. Sebab kalau korang letak nombor telefon korang, bon boleh. Cuma dia macam nak cakap eh. Atas tu dah letak nombor telefon. Zaz, tapi yang tu boleh type manual lah. Type manual? Kita type lah. Key in. Zaz. Kita
Kalau type ni takut salah kan, kita copy paste dekat dalam group. Lepas tu dekat group tu kita bolehlah guna WhatsApp web, paste dekat sini. Tak payah type satu-satu. Tak, yang nama Zaz WhatsApp tadi tu. Web, WhatsApp ni Zaz. Dia setiap setiap orang berbeza. Macam Zaz dia punya macam ni, macam makat nombor dia. Ya, betul. Oh, WhatsApp web ni akan terus ke kita. Ya, oh, betul. WhatsApp ni macam Google Form juga. Unik setiap orang. Oh, okay. Yang ni daripada Shelling tadi kan? Ah, betul, daripada Shelling. Tapi kalau korang nak letak nombor telefon korang pun boleh. So, kalau korang nak letak nombor telefon, bukannya wa.me/message ni bukan eh. Korang kena guna yang macam Zaz bagi tadi tu. Daripada www.whatsapp.my/6. Lepas tu nombor telefon korang. Okay, macam email pula. Kalau perasan, Zaz guna email.kausa. Siapa dalam ni yang belum ada email khas untuk pewarisan harta? Maksudnya pewarisan. Saya pun tak ada lagi. Ke mana nak buat Zaz? Okay. Lepas ni lah kita belajar lepas ni lah. Korang letak je lah dulu dummy Zaz punya email ataupun korang blankkan sajalah, kosongkan. Kosongkan lagi bagus lah. Korang kosongkan dulu dekat email, kejap lagi kita buat. Sebabnya kenapa tau? Macam ni sebenarnya. Masa join pewarisan harta, Zaz letak dekat dalam e-mawaris Zaz punya email personal. Jadi Zaz akan dapat macam-macam email daripada semua orang. Kalau macam dekat AIA, AIA memang buatkan email khas untuk ejen dia. Tak campur dengan email personal. Dia bagi kita email yang @aia.com.my kan. Tapi untuk Kausa dengan Wasiah, dia tak ada bagi kita email sendiri. Jadi masa nak buat business card tu, order dengan Atika, Atika kata dekat Zaz, nak letak email apa. Lepas tu Zaz kata email Kausa tak ada ke, cakap kan. Saya tak dapat email daripada Kausa ke? Tak ada, dia kata buat sendiri je. Buat je .kausa@gmail.com. So kita buat je email nanti dekat Gmail. Buat email account baru. Kita buatlah nama kita .kausa@gmail.com. So nampak professional kan. Padahal so, ni bukan email company pun. Email Gmail je. Kita nanti lepas ni. Nanti lepas ni kita buat. Boleh buat. Lepas ni kita buat, lepas tu kita letaklah dalam ni. Ini edit kemudian tak apa. Kita siapkan ni dulu. Sebabnya supaya selepas lepas korang dah dapat email.kausa@gmail.com ni, korang tukar dekat e-mawaris korang punya email yang korang masukkan dulu, email personal tukar kepada email Kausa. So selepas ni korang dapat tentang klien-klien korang semua masuk ke email.kausa@gmail.com. Good. Tidak berterabur. Sangat organized. Tenang cari ya. Website memang maintain sebab ini memang website Kausa. Sebab bila dia tengok Kausa punya website, dia takkan cari orang lain, dia akan cari kita juga. Dia kenal kita kan. Lepas tu Facebook ni, atas Facebook personal, bawah Facebook Kausa. Zaz nak tanya, yang Facebook personal ni, www.facebook.com/nozazila7 tu, itu you punya Facebook name eh? Yes, ini memang unik yang Facebook bagi. Bukan kita create sendiri. Caranya memang kena cari dekat Facebook. Okay, buka dekat Facebook. Buka dek. Facebook. Okay, buka Facebook. Pergi dekat profile. Yang tiga titik ni kan? Ya, yeah, pergi kat tiga titik. Bawah sekali ada copy link. Paste jumpa. Paste dekat sini. Ataupun paste je lah dekat group kaos, group homework ke kan. Mana tiga titik? Tiga titik tu dekat sebelah add story tu. Add story. Kan ada add to story. Lepas tu ada tiga titik. Tiga titik tu tekan. Ni dekat komputer ke dekat telefon?
Oh, Zaz dekat handphone. Kalau dekat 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 komputer eh. Okay, komputer pergi dekat Facebook. Sekejap hang block. Okay, lepas pergi kat Facebook, pergi dekat apa ni, company profile kan. Kita punya profile. Betul. Lepas pergi kat profile, ada juga tiga titik ni. Okay, tiga titik kanan sekali kan. Oh, ketiga titik. Jangan bagi Zaz. Tengok dululah kat mana. Dekat account. Dekat account. Tak ada. Cuba edit profile. Edit profile. Tak ada. Nanti dulu. Eh, ada lah. Dekat komputer eh. Dekat tu, pergi dekat profile, dia ada tiga titik tu. Tiga titik. Lepas tu dekat account status ke? Tak ada juga. Tak, kita nak cari link kita tu. Profile ada dekat tiga titik. Status account. Status account nanti kan keluar nama kita kan, bawah tu slash nama you. Jadi sebelum tu yang betul. Dekat account status tu ada slash nordet.zazila.7, itulah kita punya. So depannya copy je macam tadi tu sama. Belakangnya tukar. Betul. Belakangnya tukar macam tu. Contoh yang depan ni kan www.facebook.com/ selepas slash tu tukar kepada yang dekat account status ni. Alright. Pandailah sampai tadi. Terima kasih. Okay. Dapat dah? Facebook. Rasa nak letak ni lah. Wasia Shop punya Facebook juga. Kan? Letaklah Facebook Wasia Shop juga. Bagus tu. Apa bagi link nak copy? Jap. Letak dua-dua. Zaz, sekali selagi tak save dia takkan keluar submit macam ni kan? Tak. So dia sekarang ni dia automatic save. Kita tak ada save. Dia memang tak payah eh. Tapi kan kenapa saya punya tak keluar biru macam Zaz ni? Tak keluar macam ni. Dia punya WhatsApp tak keluar biru. Dah keluar ni. Ni Wasia Shop punya Facebook korang. Masukkan Wasia Shop punya Facebook. Wasia Shop Facebook. Okay, Zaz pun nak edit yang Zaz punya. mana? Dekat dalam WhatsApp group. Right. Kita letak bawah kapsah. Kita letak betul. Kita letak bawah kapsah. Like, follow, then share. YouTube tak ada. Kita orang akak tak ada YouTube, tak payahlah kan. Ini YouTube channel Kausa. Oh, Kausa channel. So tak payah buang. Telegram kita nak tengok kat mana pak? Telefon kan dekat ni. Zaz, Telegram ni kita nak tengok dekat telefon. Telegram macam ni nak tengok pergi dekat Telegram dekat handphone. Okay.
Okay, dah buka Telegram dah? Dah. Dah. Mana ni? Okay, dah beli kat Telegram. Oh, jap. Zah ada ajar tadi, siang tadi. Macam mana Telegram? Bawah dia ada setting. Bawah sekali ada setting. Ah, betul. Tekan yang tiga baris tu, tiga baris dekat atas tu kan, sebelah perkataan Telegram ada tiga garis line kan, tiga line kan? Tekan tiga line tu, ada setting. Okay. Ada perkataan setting. Okay. Lepas tu tekan kat setting tu, ada keluar username. Tak ada username ni macam mana ni? Ada. Bawah, lepas kan ada account, lepas tu username. Tekan username. Okay, dia akan keluar. Bawah sekali tu tulis, this link open a chat with you. Itulah kita punya link Telegram. Oh, saya punya kosong. Nah, tak ada. Cuti tak ada. Ya, yeah, cuba hantar gambar. Sekejap, eh. Dah hantar dah? Dah hantar? Sama juga Zaz, macam ni juga. Username tu tak ada kosong. Ini iPhone ke? Tak, Siti biasa. Android. Maalah. Android je. Eh tak, akak iPhone pun sama juga. Itu cuba set username tu. Cuba set username. Okay, kena letak nama. Lepas letak nama kot. Cuba set dulu. Nak taruh apa? Letaklah nama kita. Cuba tekan tengok dia jadi apa. Okay. Lemon aku ni. Zah, akak hantar betul tak Telegram ni? Telegram akak. Yang ni front page Telegram ni. Dalam handphone. Telegram akak yang mana tadi yang Zah dah bagi tu? Tak, yang akak buka daripada handphone ni Telegram kan kita tanya juga kan? Okay, dah dapat, dah buat lah. Ini Telegram lain ke kak? Telegram biasa ni. So akak pakai mana? Yang tu. Mana dia punya? Mana setting? Tak ada. Pergi kat setting bawah tu. Bawah sekali kan ada setting, tekan setting. Okay, lepas setting dia keluar. Ni privacy and security. Ada tak username? Tak ada. Dekat Android tak ada. Tak ada. Dekat tab tak ada. Pakai handphone pun tak ada. Tak ada juga. And username ada dekat bawah number 2. Tekan username. Tekan dekat username. Dekat bawah number 2. Kedua bawah. Setting. Okay, bawah sekali. Tak ada. Saya pakai handphone. Saya pakai handphone Android. Saya pakai apa? Apple. Kalau Apple saya punya dekat yang ada sini set username. Tekan setting dekat kan ada kan Apple. Kau tu masukkan nama save. Masukkan nama and then done. Setting. Maksudnya set username ni kita masukkan number. Masukkan nama, nak letak nama apa macam saya. Betul. Letak nama betul lah kalau boleh, nama formal je. Contoh Nozazila, letak Nozazila. Melainkan Nozazila tu dah ada orang pakai.
Boleh ubah kan? Boleh kan? Selalunya tak boleh tau kalau dah set. Sebab akad tu belum set. Username kena check kan kalau ada orang lain dah pakai. Betul. That's why mula-mula dia teruslah buat yang formal dulu. Already taken. Dia already taken dah tu. Sekejap. Okay, boleh. Akak punya boleh. Okay, dah dapat dah. Macam mana nak cari link kat Telegram lagi eh? Link dekat Telegram. Okay, pergi dekat Telegram. Telephone. Pergi dekat tiga bar dekat sebelah kataan Telegram. Okay. Tiga garis tu. Cari setting. Tekan setting, ada kataan username. Bawah account tu ada nombor telefon, username. Tekan username. Kat situ ada tulis link Telegram kita. Aha, okay, jumpa. Bawah sini. Zaz, dia keluar kat sini. Akak tak nama je tau, Kasmara ni. Dia automatik keluar underscore tu, okay, tak kisahlah. Tak apa. Tapi bila dah set tu, dia keluar alias Kasmara ni. So that means dekat dalam alias tu memang alias tak copy je link tu, ada tak link? Link tak jumpa pula. Link macam mana nak check? Akak iPhone ke? iPhone, belajar dengan orang iPhone tadi tu? iPhone satu. Kan pergi dekat nama tu. Yang alias tu kan? Kita buat edit yang boleh edit username. Akak baru set username. Kat kanan kan ada edit. Ada tak edit? Ada dah. Kanan, okay, tekan yang edit. Lepas tu ada username kan kat situ? Yang nak username add nama akak. Kat bawah tu ada? Akak tekan yang tu. Okay. Lepas tu dia keluar username nama akak kan? Kat bawah tu kan ada this link. Ada tak? Oh, okay. So, itulah. Ada. Tekan yang tu, lepas tu boleh copy. Okay. Thank you. Alright. Okay, bagus. Ada yang ada iPhone. Boleh ajar. Pelbagai. Iman pun jadi laju. Iman, umur berapa Iman? Iman 31. Oh, muda lah. Tak, kita nak panggil, nak panggil Kak Sas ke nak panggil Sas? Tak apa, panggil nama je. Akak dah 36 dah. Akak dah terbiasa main nama je tau. Sebab apa tau? Sebab jiran-jiran dekat sini, masa awal-awal masuk, akak antara yang termuda sekali tau. Owner rumah kat sini kan. Yang lain-lain tu semua senior-senior sikit kan. Lepas tu diorang macam tak tahulah bandar aku kan, sporting sangat kan. Diorang kata jangan panggil kakak-kakak lah, nama je. So tak kisah umur berapa kau, nama je kau. Rasa lebih mesra panggil Zaz. Apa dia? Lebih mesra panggil Zaz. Macam kawan. Itulah. Tapi memang betul maksud, ada kita nak respect kan. Ya, betul. So akak tak kisah, akak dua-dua okey. Sebab dia masa kat asrama dulu asrama kan, beza setahun pun mesti panggil kakak kan. Yang kalau orang budak lelaki pula, budak lelaki kata, dia orang kalau beza 3 tahun, 4 tahun pun, kalau dia orang tak respect lelaki tu, panggil nama je, dia orang kata kan. Kalau dia orang respect, beza setahun pun dia orang panggil abang, dia orang kata kan. So tu perbezaan budak lelaki dengan budak perempuan dekat asrama. So akak okay je once kita dah tahu dia tu muda ke tua ke kan. Kita bolehlah panggil kakak kalau lebih tua daripada kita kan. Tapi memandangkan muka, nama korang pun semua tak ingat lagi. Jadi yang macam Kak Anissa sebab memang dah tahu kan. Okay, barulah berani panggil akak. Yang lain-lain tu memang Zaz belasah je, panggil nama je sebab lagi senang tahu mu. Okay, so semua dah siap ke? Kita nak belajar buat email IG. Kausa. IG tadi IG. Pergi dekat Instagram. IG lagi. Lepas tu pergi dekat profile kita. Profile kat mana? Profile kat mana? Dekat bawah kanan.
Nak pakai desktop ke daripada pakai handphone? Akak pakai desktop. Oh, desktop. Oh, desktop. Ingat ke nombor password IG ni? Tak adalah IG dekat dalam ni. Alah, cuba cari dekat mana-mana yang ada. Selalunya dekat profil. Dekat profile tu kan ada nampak tiga baris kan? Tiga baris. Dekat atas. Dekat sebelah plus. Dekat sebelah tambah baris. Tu. Ada tiga baris. So, bila dekat tiga baris tu, sekejap eh. Setting. Selalunya Zaz pergi dekat tiga baris tu, lepas tu Zaz just tengok je yang dekat atas tu. Nur, titik, Zazilah contohnya kan. Itulah kita punya kena tambah sendiri. Macam Facebook tadi yang buka dekat account setting tadi kan. Selepas slash kita buat sendiri kan. So yang ni pun buat sendiri. Depan tu ambil Instagram. Lepas tu slash ikut yang kita punya username tu. Username dekat atas tadi tu. Nama korang apa dekat Instagram yang bila kita tekan tiga titik, tiga baris tadi? Perasan tak? Iman eh? Kalau wakak kan nama Kasma. Nah, siapa yang tanya tadi Instagram tadi? Kak Kasma. Kak Kasma. So lepas tekan tiga baris tadi, ada keluar nama di dekat atas tu betul tak nama? Okay. Keluar namanya Kasmarani. Apa? Asmarani. Asmarani, itu copy sebiji-sebiji. So depan dia gunalah yang Zaz yang tadi tu. www.instagram.com/ dengan yang tadi. Yang Asmarani tadi apa tu? Okay. Okay, selepas korang buat benda ni, korang kalau boleh copy paste dulu dekat grup kita, tekan link tu satu-satu yang korang letak tadi tu. Untuk kita test. Betul ke tak? Okay. So siapa yang dah buat ni, copy paste dekat dalam grup kita, check satu-satu step link tadi tu. Kod-kod ada tertinggal ke, terpadam ke. So link tu tak valid nanti. Nanti. Lagi pun bila letak macam ni, nanti kita boleh lah ya, friend-friend. Follow-follow, like-like. Yang baru hantar Asma. Yang lain? Sekejap, Iman nak tambah Facebook Kausar je. Okay. Facebook Kausar dengan Facebook WhatsApp Shop tau. Okay. Sebab sebenarnya yang lagi glamour, WhatsApp Shop lah orang kenal. WhatsApp Shop lagi ni kan. Okay, Zaz. Dah check ni semua. Okay, so kita nak tekan button yang mana untuk nak tutupkan ni? Dah siap buat dah? Okay, dah siap buat. Nanti dulu. Kita nak belajar pula ambil URL dia dekat mana. Okay. Link kena dia atas. Dulu. Dah siap ke semua? Ke ada yang tengah cari link IG, nak buat link IG ke apa ke? Nak check betul atau tak tu tak apa. Copy paste dulu dekat dalam grup kita. Kalau link tu salah pun biar je dulu. Rasanya betul ada tu kan, biar je. Kita belajar macam mana kita nak dapatkan link dia. Zaz, dekat sini kan Zaz letak nama penuh kan? Like, follow and share ni. Yeah. Kalau tak letak nama boleh ke? Tak letak nama ni. Okay, ni tiru check cam. Yang ni Zaz tiru check cam sebiji. Letak nama tu huruf besar. Sebelah tu nama samaran. Nama glamour. Lepas tu Zaz, lepas tu Zaz ubah sikit lah. Zaz ubah, Zaz letak Islamic Inheritance Specialist. Dalam bahasa Inggeris dah. Hari-hari tu bahasa Melayu. Sebabnya dia macam ni tau. Dekat atas kita dah cakap perlu dia voice out Islam kan. Yang bawah ni, tau lah kali pertama Zaz baca Encik Cam letak Islamic Inheritance Specialist ni, rasa macam doktor pakar aku ni.
Kan? Macam dah terbakar kan? Macam gempak gila macam tu kan? So pakaian ni pula biarlah nampak beza-beza kan? Atas tadi lain, bawah ni lain sikit kan? Macam sedap lah. Macam tu lah. Ramai yang tak tahu tu Islamic inheritance tu maksudnya apa. Tapi dah atas tadi kan. Tapi kalau orang warisan, yang orang yang berharta tu, inilah yang dia baru faham tau. Kalau perlu dia warisan tu, dia tak faham kan. Betul, tapi kalau orang yang certain orang pula, ada yang Islamic inheritance, tak faham benda ni kan. Perlu dia warisan harta, pusaka, baru faham. So kita letak dua-dua. Letak dua-dua. Betul. Tak asset management? Ha? Asset management. Letak asset management boleh? Apa? Asset management. Asset management. Oh. Okay, terpulang. Sebenarnya terpulang lah apa yang korang nak. Yang korang rasa klien faham. Yang ramai orang faham. Yang pesan dia. Ataupun Islamic asset apa? Asset management. Asset tu dia ada conventional, dia ada Islamic. Apa kata kita guna yang Cik Cam selalu pakai kan? Cik Cam selalu pakai kalau Islamic inheritance specialist ni dia pakai kat business tool dia. Business profile dia dekat WhatsApp. Tak sebab akak pun kat luar asset management tu macam tak berapa faham. Itu saja nak tanya je lah. Asset management macam luar. Uruskan aset kan? Lainlah kan, kita pewarisan. Itulah kita pewarisan. Tak sesuai. Dah ke siap semua? Dah. Okey, dah. Okey, naik atas sekali ada nampak kataan send. Betul tak? Send. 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 Okey, tekan send. Sekejap. Okey, jumpa. Okay, tekan send. Akan nampak send via. Lepas tu gambar email. Okay, pergi dekat yang sebelah dia tu. Macam CC tolak tu. Alright. Okay, tekan CC tolak. Dia akan keluar link. Betul tak? Tapi ada orang link yang panjang-panjang berjela ni, dia terus copy. Jangan. Klik dekat shorten URL. Okay. Okay. Lepas klik shorten URL, tekan copy. Alright. Okay, copy paste dekat dalam group kita, tapi tulislah nama. Nanti sekarang biar macam nampaklah kan. Ni paste jelah dekat dalam group. Korang, kalau korang nak edit nama kat mana? Tak apa, letak jelah. So kita dah nampaklah ni kan, ada nama dah kan, kita dah save WhatsApp ni semuanya. Okay, dah dapat dah. Tengok kan pendek kan? Dekat situ ada shorten. Boleh ke kita shorten? Kita memang kena tekan shorten juga kan. Kita tak nak panjang-panjang. Kalau panjang-panjang, orang terhilang satu perkataan pun link tu dah tak valid dah. So kita nak kurangkan risiko lah kan. Kadang-kadang dia keluar, gambar kadang-kadang tak keluar. Dia sebenarnya keluar, tekan lama-lama. Baru lepas kan. So nanti make sure kalau kita hantar dekat orang, tengok macam Zaz kan, hantar yang panjang-panjang tadi dengan ayat mukadimah kan, keluar juga dia punya gambar. Imah hantar lagi sekali tu dah keluar. Tapi jangan hantar dekat orang macam ni je. Dan satu lagi tips, bila kita nak hantar dekat orang, jangan hantar yang jenis banyak kali. Contohnya, tengok contoh yang Zaz bagi tadi tu kan. Zaz cakap Assalamualaikum, mohon tuan melengkapi gaji selidik, tekan link di bawah. Okay. Zaz buat sekali dengan mohon sebarkan. Sebab orang kadang-kadang bila cakap mohon sebarkan, orang baru macam bertindak tau. Okay, forward kat orang kan. Kalau kita kata setakat dekatkan kaji selidik, tekan link, tak nak lah dia orang kata kan, nanti-nanti lah. Yang ni mohon sebarkan, okay lah, tolong dia sian dia kata kan, okay sebarkan. So mohon sebarkan ni pun dalam satu kataan kita hantar. Jangan buat mohon sebarkan ni WhatsApp yang seterusnya kan. Bila ada dua chat, kadang-kadang orang hantar satu, satu lagi dia dah hilang, betul tak? So kita sekali je. Okay, so tadi kita dah dapat link dia. Kalau apa-apa perubahan yang korang buat dekat korang punya Google Form, link dia masih sama.
Link takkan berubah tau. So link tu je lah. Kenapa saya kenapa macam sini tak keluar gambar macam yang Cuba tekan lama-lama. Maksudnya letak sampai dia dah tukar gambar baru enter. Dia boleh. Buat lagi sekali. Cuba letak. Kalau dia punya Google Form tu betul, dia mesti tukar gambar. Zaz. Ya. Yeah. Yang Zaz punya kan ada Facebook tu. Facebook tu sekali kena link ke, kena copy ke tak payah? Yang mana? Oh, Facebook tu. Okay, kenapa Zaz buat dengan Facebook sekali? Sebab Zaz dah post dekat Facebook. So Zaz letak benda tu supaya dia boleh tengok Facebook Zaz juga. Okay. So automatic dia mungkin jadi friend kita. Atau follow kita kan. Jadi kita nak copy link dekat story ni lah. Kat story Facebook kita lah. Ini bukan story ni. Ini memang link post. Kat Facebook. So nanti korang post je. Perkataan Assalamualaikum sampai terima kasih ni. Korang post dekat Facebook. So dekat situ nanti copy link lah. Copy link status Facebook tu. Dapat yang atas ni. Facebook status ke story tu? Post. Post. Oh, okay. Ini memang post punya ini memang Facebook punya ni lah. Dia punya posting. Bukan so, dekat Facebook story. Success lah. Boleh. Hari tu buat tak lepas kan? Facebook post. Okay, tengok ni tengok kat sini ni. Tengok Zaz buka dekat Zaz punya Facebook ni. Okay, Zaz dah post benda ni dekat dalam Zaz punya ni. Nampak ni Zaz post. Assalamualaikum. Isi kaji selidik kan. Mohon sebarkan kan. Ni Google ni kan. Okay, tekanlah dekat tiga titik ni. Tekanlah. Mana ni Sekejap tutup ni. Link atas tu. Save link. Sebab ni handphone kan. Kalau dekat ni dekat laptop, kalau dekat handphone rasanya ada keluar copy link. Yang ni tekanlah save link kot. Save link tu. Save link ke? Okay. Save link bukan? Mana nak dapat dia punya copy link? Refreshment attachment. Sebab ini dekat sebab share ini kot. Dekat share. Share attachment kat bawah lagi. Yang share sebelah komen tu. Cuba kat try. Share ni. Kadang-kadang ada juga kan. Share copy link kan. Share to the list. Share group. Share. Share now. Share to news feed kan. Bukan. Share to Facebook. Kalau tu group dekat group. Tapi pelik lah ya. Dekat laptop tak boleh. Dekat handphone macam tu lah caranya. Korang pergi je dekat sini, nanti ada copy link. Betul tak? Kalau kat handphone. So bila korang copy link, memang yang tadi tu lah linknya. Yang dekat dalam WhatsApp tadi. Ni lah link dia nanti. Sebab dia tengok Zaz tekan. Dia terus pergi dekat link. Zaz punya Facebook. Punya post. Macam nak save Google link tu sebagai nama macam soal selidik mama tu. Instead of jadi kosong je. Under the form. Apa dia? Boleh repeat? Kena perlu rename tak? Nama file ke? Macam Zaz punya kan keluar soal sidik kan. Dia pergi dekat Google Form ni. Macam kita orang ni, macam saya punya, dia macam still untitled title form. Okay, jap. Tengok korang punya macam ni. Korang punya macam ni. Macam Iman korang dia punya macam ni. Dia dekat Google. Google pula ke laptop. Aha. Jap.
Tak faham soalannya. Macam ni, bila kita dah siap semua, kita buat documentation tadi. So the next step, adakah perlu kita kena save file name ke atau apa? Because right now saya pun masih lagi untitled form. Oh, masih dekat untitled form. Okay, kita pergi dekat depan dia. Form tadi. Lepas tu, tengok sekejap boleh rename tak? Rasanya boleh rename dekat sini. Cuba dekat sini tekan rename. Dekat rename. Kita dekat dalam Zoom kan, rename. Namakan apa-apa, dia selalunya keluar perkataan pertama yang kita letak tu. Soal selidik pemahaman. Kita dah save ke ni? Dia automatic save. Okay. Dia memang automatic, tak ada save-save, tak ada. Dia memang automatic save. Korang ubah je dia save. Ubah je save. Lepas kita kali save. So nama dia ni korang nak ubah, pergi dekat tiga titik ni rename eh. Okay dah. Dia nak balik ke yang ke sini eh. Keluar balik. Keluar balik, pergilah 9 titik, pergi form. Terima kasih. Okay, sama-sama. Lepas kita hantar link tadi, dia dah automatic save lah. That means sekarang ni kita boleh pangkah lah tutup dia. Ya, boleh. Betul. Masa kita buat-buat tadi tu pun, kita tak payah save-save. Kita keluar je, dia memang save setakat mana kita buat. Lepas tu tiba-tiba kita nak sambung balik kerja kita. Buka balik. Okay. Dia ada je dalam tu. Kita balik dekat forms tadi. Okay, sekarang Zal nak ajar macam mana kita nak tengok result dia pula. Result. Kan Cikgu Cam kata, dah hantar dah dekat prospect, dia kata kan. Lepas tu dekat social media, dia kata kan. Lepas tu dia kata, ada ke dapat respon contohnya kan. Cara nak cek respon, pergi dekat form tadi balik. Kan, pergi dekat 9 titik, pergi dekat form. Pergi dekat mana form kita tadi tu? Kan? Dah pergi dah? Okay, pergilah dekat form kita tadi. Okay, nampak tak kat situ? Question dengan responses. Nampak tak? Question, responses. Dekat atas sekali. Dekat atas sekali. Okay. Question, responses. Oh, Zaz kena guna draw ya? Nak cerita conteng macam Cik Kim kata. Ni lah cerita conteng. Bulatkan. Spotlight. Macam mana guna ni? Korang nampak tak? Nampak. Responses. Just putar-putar je situ nampak. Tengah terai ni tapi tak menjadi. Iman nampak kan, Iman? Iman nampak. Kak Anissa nampak. Nampak. Kalau tak nampak, cerita P. Ramlee lah ni. Tak nampak. Ni responses. Two responses. Okay, responses kan. Tapi ni bukan yang pen. Mana pen lah Encik? Encik kan pakai pen. Tak tahu. Nak belajar ni pula. Baru nak kode-kode. Annotate. Memanglah keluar ni. Keluar ada pen. Dapat ni. Cik Kim cantik. Okay. So ni responses ni. Lepas tu tak nak dah benda ni. Okay. Okay, nampak. Okay, so responses ni. Korang tekan responses. Inilah keluar. Dia macam cap. That's why kita yang bagi jawapan dekat dia. Kalau jawapan yang short answer macam nama, tak keluar lah. Keluar macam ni lah. Nama kan? Ni Zaz yang test. Letak nama Zaz waktu tu. Tapi yang seorang ni memang memang prospect lah ni. Dah ada orang yang jawab dah. Baru seorang. Okay, lepas tu semualah dia bagi info dia. Kan? So macam ni lah. Itu yang bagus dia Google Form. Dia siap macam study kan result kita tu kan. Macam buat thesis lah rasa. Apa dia? Macam buat thesis. Tak Zaz. Okay. Kenapa?
Siapa buat nak sis? Kalau kita dah siap, kita dah siap, dah hantar dah dan orang dah jawab, kita still boleh edit eh? Tak boleh. Boleh. Kalau ada orang dah jawab, kita tak boleh edit sebab itu macam kejap. Boleh kot. Kejap eh. Okey, sekarang ni dah soalan. Test. Okey, kita test eh. Tak, sebab sekarang ni responsenya Cik Cam nak tahu responses ni, caranya kita boleh save. Ni nampak tak ni? Tiga titik ni. Okay, tekan tiga titik ni, tekan download responses. Okay, tekanlah download responses. So dekat download responses tadi, inilah dia, Excel dia. Oh. Ha ni. Dah contoh-contoh Excel tadi, lepas tu dah tak padam dah tu. Tak padam kan. Oh, okay. Gelak first time pakai best kan. Okay, ni yang soal selidik ni. So ni lah tadi yang kita download responses tadi, inilah dia dalam bentuk Excel. Tapi rasanya read only. Ha, okay betul, ni nampak ni read only. Sebab kalau kita tak edit, dia tak original lah. Maksudnya macam ni kita, kan hari tu copy yang soalan Cik Ken sahaja kan. Lepas tu dah send dah dekat dekat prospek. Dah jawab, kita maksudnya kita boleh edit tak soalan? Boleh. Kita boleh edit dekat yang original tadi. Tak perlu buat baru. So yang korang dah, sebab korang nak kekalkan link korang tadi. Betul tak? Yang korang dah hantar dekat prospek tu, rugilah. Pakai je yang tu, cuma korang edit semula ikut format yang korang nak. Contohnya korang nak tambah-tambah lagi soalan, apa-apalah korang nak edit kan, edit dekat yang lama. So bila edit yang lama, link tetap sama, tapi orang nanti yang baru jawab, orang lain lah kan nanti. Orang yang baru jawab nanti, jawapan dia dah jadi lain lah, dah ada penambahan jawapan lah. Itu yang sepatutnya lah kalau ikut logik. Okey lah, nanti tak try buat. Try buat sebabnya ikut logiknya macam tu. Sebabnya kita masih boleh edit. Macam Zaz tadi, petang tadi, ada je tiga soalan tu yang Zaz baru tambah malam ni. Cuma kebetulan mungkin orang ni jawab masa yang Zaz dah tambah kot kan. Sebab Zaz tak ada hantar sebelum Zaz tambah jawab soalan tu. So dah tahu dah ya cara nak dapatkan responses. Lepas tu result dia ambil dekat download responses. Lepas tu dia keluar dalam Excel yang kita boleh read only. Okay, so sekarang kita nak buat email Gmail Kausar kan? Kausar, yes. Email Gmail tu biasalah kot, sign up lah kot. Pergi kat Gmail, buka akaun baru macam mana eh? Siapa yang pandai? Siapa yang pandai? New user. Masuk new user Umar. Kan? Itulah, kena sign out ke? Sign in baru. Add email kot. Tak. Add account ke? Tak ya. Add another account. Oh, dia mesti keluar kat sini eh. Malahlah pula orang nak keluar kan. Tapi kira create account lah. Korang cuba korang create account sendiri. Sign up. Apa-apalah perkataan yang diguna tu. Cuba korang buat. Create Gmail. Create Gmail baru. Yang Zaz punya dan ni dah ada. Terima kasih MHI yang undang saya lah share. Create Gmail account. Mana nak create Gmail account? How do I create a new Gmail? Kak Nisa macam mana? First step sekali nak create Gmail. First step dia go to www.gmail.com. www.gmail.com. Dah ada Gmail, boleh buka tu ke? Apa dia? Kalau kita dah ada akaun Gmail, kita kena sign out. Log out. Boleh je. Boleh. Tak perlu sign out kan? Tak perlu. Dekat kanan ni dia ada macam button yang banyak-banyak. Tak perlu lah log out pun sebenarnya. Oh, ni ha. Okay. Kan, lepas tu
Tak, Zaz tekan yang muka tu. Aha. Tak, yang kanan sekali yang muka kat Zaz ni. Aha. Tu nampak tak? You boleh tekan je mana-mana. Manage tak payah logout pun yang Google account. Yang email lain. Aha. Add another account. Add another account. Just create account. So create account. Add another account. Myself. Itu create account. Create lah account. Create. Tu kalau lain pun tak payah sign out pun tak apa. Betul-betul. Thank you so much. Iman eh? Aha. Yes, Iman. Boleh jadi assistant. Kengadil. Okay, so create lah Google account. Account for myself eh? Ke to manage my business? For myself. Myself. Buat peribadi je. Zaz, account ni kita nak create, ada nak macam tak sing siapa-apa ke dengan kawasan ke ataupun just simple email account? Ini adalah email simple je, sendiri punya. Tapi kita saja guna .kawasa. .kawasa. So, kita dapat bezakan email personal dengan email khas untuk kawasa. Yang cadangkan .kawasa ni Atika, sebab masa saya buat business card dia kena letak email kan. Lepas tu saya kata tak ada email kawasa ke. Lepas tu dia kata buat sendiri. Sebab dia kata dah penuh kan. Dia kata dah penuh. Boleh bagi sample yang mana calon sample. Sample tu macam yang Zaz bagi tu. Saya punya tu, sekejap ya. Ni norzazila.kawasa@gmail.com. Understand. Guna yang ni korang letak nama formal kalau boleh avoid lah macam nombor-nombor ke bagi pendapat Zaz lah. Kalau boleh nama saja ke kan. Tapi melainkan username tu dah ada orang pakai. Tapi mesti buat .kawasa@gmail.com. Zaz, manage your Google account ke? Nak add yang baru tadi? Add yang baru? Kan nak buka email yang kedua. Oh, betul. Okay. Yang akak tanya tadi tu, kejap ya. Punya apa tu? Add another account ke apa? Pergi dekat gambar, add another account, betul? Lepas tu create account. Create account for myself. Lepas tu barulah buat. Semua senyap ya student. Kenapa dia minta password eh? Kenapa nak buka tu? Memang ada password. Password dia macam kita masuk username dan password. So kita set letak password juga. Mesti. Kan kita baru nak buat. Email khas untuk kawasa. Jadi kalau dah berjaya nanti letak dekat dalam grup korang guna apa? Pandai. Asma Haryati dekat kawasa. Orang pertama yang siap. Tangan. Laju, kuat dan bising. Ini memang nama pemenuh Asma Haryati Zaz, password dia ni apa? Number ke apa dia minta ni? Ikutlah dia punya arahan tadi. Dia kata apa? Guna 8 sekurang-kurangnya. Mesti ada tak, akak punya nombor, perkataan dan simbol. Sekejap. Akak saya tak, mesti ada nombor, perkataan dan simbol. Simbol tu macam add, macam underscore kot ya. Macam tu lah. Sebab nak kan nak add another account. Kan? Saya dah klik. Okay. Add account saya send sebab handphone dia tak samalah. Okay. Lepas add another account dia jadi apa? Sekejap. Saya send. Dia lain pula ni pakai apa Redmi ni. Realme ni. Siti buat .wasia shop.
Jangan, kita duduk kasar. Wasia Shop bukan, kita agensi, kita bukan direct dengan Wasia. Lepas tu macam mana nak tukar? Itu dah kena sebab buang aja akaun tu. Kena buat yang baru. Sebabnya kenapa Zaz kata Dot Kausa itu adalah Atikah yang suruh. Jadi Zaz pun tak berani nak cakap korang ni boleh guna-guna Wasia. Better janganlah ya. Sebab kita ni agensi under Encik Cam kan. Kita ada agensi. Kita bos kita ialah Encik Cam Puan Su. Okay. Jadi mana Siti kena edit buat balik lah. Nah, buat balik. Jadi email yang ada tu tak boleh pakai lah. Tu boleh pakai tapi sebenarnya tak. Email tu sebenarnya sekarang ni dah boleh pakai lah. Kalau orang email Siti akan dapat dekat email tu. Tapi kita tak boleh guna untuk kegunaan bisnes kita dengan Kausa. Oh ya ke? Dengan klien perwarisan. So nanti besok edit balik lah. Ke buat terus. Rasanya boleh edit ke? Once kita dah create, dah sukses, boleh delete je lah. Buat baru lah. Buat baru je, delete yang lama. Dot Kausa okay, Zaz, tau. Tengok Zaz. Mana satu nak pilih ni? Google lah, Google. Dah. Okay, lepas tu keluar apa? Tengok. Lepas Google. Add another account. Add another account ni. Yep. Lepas tu keluar apa? Da. Selamat datang. Okay. Cik Zaki dah siap. Alah, nak buka ni balik. Malahlah nak ni. Iman dah ada dah. Iman dah ada? Uh-uh. Oh, memang dah ada Dot Kausa? Okay. Macam mana tahu ada Dot Kausa? Sebab Iman punya samalah macam dia kalau you nak bagi klien email kan. You takkan nak bagi dia macam kalau ada Kausa tu legit sikitlah. Tak maksudnya Atikah yang suruh eh? Tak, Iman punya leader. Orang atas. Okay. Baguslah. Leader bagi tahu yang ni waktu tu Zah nak order business card. Name card. Betul lah nak. Betul. Betul. Tapi dalam name card semua dah siap dah letak Wasiah ni. Oh, ya ke? Memang guna yang tadi ke? Yang Wasiah tu ke? Wasiah. Kalau macam tu. Maksudnya Wasiah ni dah lama ada lah. Tak adalah. Maksudnya kita create sendiri. Apa-apa pun. Tak maksud Zaz. Siti memang dah ada name card lah. Dah. Dalam name card tu memang nama Wasia. Lepas tu dekat dalam Iman Warif pun memang pakai Wasia. So takpelah. Maintain lah yang tu letak. Cuma yang baru buat, yang belum buat, follow yang betul lah. Macam mana leader Iman cakap. Macam mana Atikah cakap. Buat Dot Kausa. Tapi yang dah terlepas tu biarlah. Nak buat kad hari tu, tanya juga Atikah email macam mana. Ya, kata buatlah apa-apa. Pakai Wasia pun boleh, Kausa pun boleh. Okay lah. Saya rasa kalau pakai Kausa, kita nak message, nak email Wasia Shop kan. Kita guna Kausa so diorang tahu kita dari agensi mana. Betul. So diorang boleh refer macam kira-kira. So memang itulah. Kausa kan macam number one. So tak apa. Okay, Siti je lah special. Yang lain tu follow Dot Kausa. Sebab sebenarnya memang direct boss kita ialah Kausa lah. Besok training kita. Belum buat itu dah tanya dah. Kita kata boleh je. Biasalah kadang-kadang kan pen orang tu cakap yang itu kan. Tapi selepas tu maksudnya yang latest macam Zaz kan. Join Kausa, join Poison Harta ni 28/12. Siti mesti dah Siti join bila? Bulan 1, bulan 2 eh. Lagi latest. Tadi? Kausa apa tadi? Nama saya Anissa.kausa@gmail.com.
So memandangkan Siti kata boleh add kuasiah, ha, tak tahulah ya. Alahai, kuasiah username dia Atika bagi. Dia pula. Dah susah terpulanglah kot. Nak guna mana. Tapi kan Zaza berani guna dot kausa lah. Sebab itu yang Zaza dah buat dah. Okay. Apa? Kak Anissa dah? Anissa dot kausa dah taken. The name is taken. Okay. So nama akak apa? Anissa je ke? Saya letak Anissa Kausa. Nama penuh akak dalam IC apa? Anissa binti Ismail. Oh, Anissa. Letaklah Anissa Ismail. Sekejap eh. Baru Kausa eh. Anissa Ismail.kausa@gmail.com. Barulah akak Iman. Iman Ismail. You are my sister, little sister. It's my family. It's my family. Iman. Suami akak bin Ismail. Ada Ipah. Boleh. Ada. Hai. Okay, sudah. Lama tak beraya. Ipah, suami akak dan bongsu. Lama tak beraya sebab tak kenal keluarga. Oh, iya ke? Tadi ni jejak kasih ni. Fikri tiba-tiba dah tak ingat keluarga. Okey, dah ke korang buat email? Dah. Okey, korang dah tadi Kiki lah business card Siti dah ada dah. Wah, Siti. Yeah. Tapi kan tak dekat acik. Acik. Okay, so ni business card bukan acik. Business card ni dengan Atika. Hai, business card dengan Atika. Kecuali yang e business card. Business card acik kan? Itu dengan acik, RM15. Hard copy tu Atika eh? Hard copy yang e tu eh? Yang ada gambar kita tu eh? Itu acik. Oh acik, yang ni? Yang ni, yang Citynya ni Atika. Atika eh. Okay. Tapi kan kenapa dekat bawah ni dia suruh guna kausa wealth management? Tak tahu, dia memang dia buat ni. Kan. That's why secara logiknya dot kausa lah yang lebih ni kan. Sebab bawah ni kausa. Lepas tu perumpamaan yang dia bagi pun sama ni. Dia kata, okay cik, kami ni adalah agensi nombor satu bawah syarikat amanah Wasiah Shop. Wasiah Shop ni ibarat dia kata ubat. Saya ni ialah doktor yang mendiagnose dia kan. Hospitalnya pula ialah Kausa dia kata kan. Saya bekerja dekat hospital tu dia kata kan. So kita bekerja dengan Kausa. So that's why dah dot Kausa kan. Tapi tak apalah. Dia dah lepas lah tu. Bio je, tak apalah semua meter. Yang penting dia bagi kebenaran kan. Jangan tak dibenarkan. Okay, so semua dah ada Gmail. Pergi baliklah dekat Google Form tadi, pergi masukkan Gmail yang korang dapat. Pergi balik dekat form. Lepas pergi dekat form, pergi balik dekat soal selidik. Edit yang bawah sekali korang punya email. Dekat dalam ni linknya hilang, tapi buka dekat handphone ada je link tu warna biru. Dekat sini tak ada kan? Tapi dekat handphone Zaz ada je warna biru. Betul tak korang? Betul. Kita tak ada. So tak apalah ni. Tapi tadi ni pun biru. Tiba-tiba dia dah hitam. Biru. Tak apalah, yang penting dekat yang diorang tengok tu link ni valid kan. Okay, so letak ni je lah. Nombor telefon, nombor handphone, WhatsApp, email, website tu website Kausa. Website Kausa. Facebook letak tiga-tiga. Personal, Kausa Web, Wasiah Shop. YouTube memang Zaz buat ni YouTube channel Kausa. Tau. Ni bukan YouTube. Zaz. Ini YouTube Kausa. Okay, Zaz. Yeah. Dalam orang Siti ni kat bawah sekali tu lepas Zaz punya apa nama like tu follow tu kan. Siti nak ada borang yang satu ni kita nak delete eh benda ni eh. Delete kan yang bawah sekali tu kan. Delete lah.
Macam mana tu? Cuba hantar dekat dalam grup. Dia jadi macam tak, page yang ke bawah satu lagi tu. Macam kita nak tambah tu. Oh, lupa nak delete. Korang kena semak balik daripada atas sampai bawah. Untuk masa korang tekan add question, add title, delete lah. Kasih dia ni kemas. Kemas kini. Jadi kita klik lah sendiri link kita tu kan. Okay dah. Jadi dah. Okay dah siap dah. Okay bila dah siap dah. Nak ajar dekat Imawareh tau. Nak ajar dekat Imawareh. Korang masuk Imawareh. Korang update korang punya email. Sebab tadi email dah ada kan. Imawareh tu tak ingat lah dia punya tu password. Aduh. Log masuk. Lepas log masuk. Banyaknya kes dia. Mana ada. Baru je ni. 7,000 kita belum ada lagi. Kat mana ni? Wah kan dah tak dah jadi nampak lah kan. Kat mana ya adik ni? Oh, bawah, kat bawah, sini. Bawah. Di kat sini kah? Bawah, bawah sekali tu. Kat bawah? Iman rasa kena tekan muka. Tekan kiri. Muka? Tak, kat kiri tu. Bukan eh? Ya. Yeah. Ini tak boleh, ini boleh. Profile tu tak. Kak Sas tekan muka, kiri, profile. Tak, tak. Bukan kak yang tadi tu. Betul. Ha. Tekan. Tekan. Button kiri ni. Yang bawah, bawah profile ni. Bawah, bawah, bawah. Bawah lagi? Bukan, bukan. Yang tadi tu bila Kak Sas tekan. Ah, ni profile. Aduh. Okay, betul kat sini. So, hari tu dah ubah dah. Dekat ni, okay betul dekat email eh. Dekat email ni dulu memang Zaz letak lah email Gmail personal. So sekarang Zaz dah tukar kepada email dah tukar. So tak adalah berterabur, pening kepala otak, bercampur. Dah teratur dah sekarang. Okay, itu je lah caranya ya. Okay, alhamdulillah malam ni kita dah siap belajar cara buat Google Form, cara cari result dan cara download result tu. Lepas tu kita buat kita punya email khas untuk Kausar, untuk Kawasan Harta punya lah kan. Okay, sekarang ni korang buat yang macam ni tadi tu, korang semak eh. Semak satu-satu tau. Ni eh. Yang korang dah hantar ni, korang semak sendiri masing-masing punya. Takut link ni tersilap ke, tak valid ke, ke apa ke kan. Sebab sepatutnya kalau dah keluar biru ni, dah betul lah. Tapi tak apalah, double check, double check. Sebab baca Instagram, kadang-kadang nama yang kita guna tu, nama kita orang lain dah punya kan. Kalau kita salah copy lah. So tak apalah, saja check lah ni. Okay, tu je. Dah habis dah kelas malam ni. Thank you so much pada yang join. 11.49. Ya, malam ni laju sikit. Terima kasih. Malam memang banyak belajar macam-macam kan. Okay, thank you so much. Okay. Terima kasih, Zaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.